akan buka dua loading bay. Aha. Okey, Lee dan Roni. Tunjuklah Lee dan Roni. Lee dan Roni. Ha. Untuk bay sebelah stop. Zaki dan Isa untuk bay sebelah warehouse. Amin dan Ikmal. Ikmal check setiap barang yang akan datang. Okey, itu sahaja. Beri perhatian kepada beri perhatian pada barang yang datang. Sebab dari segi kerosakan. Okey, kerosakan kuantiti dan defect. Tak defect ah. Saya tak mahu saya tak mahu ulangan kepada kejadian minggu lepas. Okey. Sekiranya ada apa-apa defect ataupun kerosakan. Okey. Tolong inform secepat mungkin. Dan saya tak mahu perkara yang sama berlaku seperti minggu lepas. Minggu lepas. Apa yang berlaku minggu lepas? Apa yang berlaku minggu lepas? Amin. Tolong. Amin tidak? Ha. Apa perkara apa yang berlaku minggu lepas? Tolong jangan ulang semula. Boleh tak? Boleh juga lah. Okey, ada apa-apa soalan? Ada apa-apa soalan? Okey, kita juga kena berlatih bertanya. Bila dengar taklimat, jangan diam saja. Kita pun kena bertanya. Okey, Lee tanya. Okay, ada apa-apa tak? Lee tanya, saya nak jaga loading bay mana? Tanya. Tuan, kata tuan. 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 Saya nak tunggu tu. Tuan? Tuan, saya nak jaga mana? Loading bay. Loading bay bahagian stok. Sebab mungkin bahagian stok akan masuk lebih daripada loading bay warehouse. Roni, tanya lagi. Pukul berapa? Tak apa tugasan yang dibagi pada saya tadi. Okey. Tugasan bawa kren dan punggah barang dari lori ke stok. Guna kren. Orang baru kan. Tanya pukul berapa? Bos, forklift rosak bos. Oh, mana satu mau?